Salam sejahtera murid-murid sekalian yang saya hormati. Hari ini kita akan menyambung apa yang telah kita pelajari pada topik yang sebelum ini ya. Kita telah masuk bab 7 dan hari yang sebelumnya kita telah belajar di bawah geometri koordinat, yaitu pembahagi tembereng garis. Jadi cikgu harap kamu masih ingat yang tentang topik ini. Oke, kemudian kita akan pergi ke topik yang kedua, yaitu garis lurus, selari, dan garis lurus serenjang. Nah, kita pergi ke 7.2. Apakah yang dikatakan dengan garis lurus, selari, dan garis lurus serenjang? Sini cikgu akan coba terangkan apa perbezaannya. Walaupun basically kita boleh melihat dari segi bentuk dan dari segi dia punya lukisan ya, tapi di sini lebih teknikal dia punya definisi lah. Oke. Kalau kita melihat satu garis pada kolam renang tuh, dan biasanya dia mempunyai straight yang begini kan. Ini adalah garis lurus yang selari. Manakala kalau yang ini nih, yang ini, lihat yang ini adalah berserenjang dengan garis ini. Yang ini dengan ini selari, yang ini adalah berserenjang dari segi bentuk dia lah. Jadi dari segi matematik bagaimana ianya boleh diungkapkan? Sebelum itu kita akan belajar dulu tentang apa itu dikatakan sebagai kecerunan. Masih ingat lagi, kecerunan adalah ditakribkan sebagai perubahan pada Y ataupun Y2 tolak Y1 kalau kita rujuk kepada yang ini per dengan X2 tolak X1. 2, 2, 1, 1. Ingat ya, ini jangan terbaliklah. Kalau terbalik dia akan silap. Oke, bila kita buat di sini, ini adalah sebenarnya adalah definisi kecerunan. Oke, jadi jika kita dibuat kecerunan dia, kita tengok sini ya. BC ini adalah B kepada C, yang inilah yang dekat nih ya. Dan ini adalah AC. AC ya. So, BC over AC dan bersama dengan, kalau kita berujuk kepada segitiga ini, kita boleh katakan dia sebagai kecerunan ditakribkan sebagai tan theta ataupun yang inilah antara dua. Tan theta pun boleh, yang ini pun boleh. Oke, baik. Seterusnya, sekiranya dalam keadaan begini, garis, dia dikatakan bahwa jika dua garis lurus L1 dan L2 adalah selari, maksudnya bentuknya dia begini. Dia mempunyai sudut yang sama. Ingat yang tan theta tadi itu, sudut dia sama bermakna dia mempunyai kecerunan yang sama. Oke, oleh itu kita boleh katakan bahwa garis tersebut adalah selari di antara satu sama lain. Dan ini kita boleh tulis ungkapannya sebagai M1, M2, yaitu kecerunan pertama dan yang kedua adalah sama. Ini M1 dan M2. Oke, ini M1 dan M2. Oke, bagaimana dengan serenjang? Oke, serenjang. Serenjang bentuknya adalah dia mestilah begini. Oke. Dan di antara keduanya dia membentuk satu sudut yang berjumlah sebanyak 90. Oleh itu dikatakan, oleh kerana kedudukan begini, maka L2 dan L1 adalah berserenjang antara satu sama lain jika dan hanya jika M1 didarabkan dengan M2. M itu merujuk kepada kecerunan M1, M2. Bila didarabkan dia akan dapat dengan 1, maka otomatis kita katakan bahwa garis tersebut adalah berserenjang. Oke. Baiklah, di sini ada sedikit soalan sini. Contoh 5 dan contoh 6, surat 185 dan 186 buku teks. Oke, cikgu coba terangkan di sini bagaimana untuk tackle soalan-soalan yang seperti ini. Oke, yang pertama, tentukan sama ada garis lurus Y. Yang pertama, A. Y dikatakan Y tolak 3X sama dengan 5. Dan 3Y ini satu garis lurus juga. Tambah
X tolak 12 bersama DN kosong. Jadi soalan meminta kita untuk cek sama ada dia berserenjang atau tidak. Yang pertama sekali, jika kita dapat soalan seperti ini, kita hendaklah menukar dia kepada bentuk standar. Masih ingat lagi bentuk standar ini? Y sama juga MX tambah C. Oke, jika dilihat ini, kita mau tahu dia dua garis tersebut adalah berserenjang atau tidak. Jadi caranya itu kita bentukkan bentuk dia kepada bentuk ini bentuk standard. Oke, bentuk standard. Jadi kita mulakan dengan soalan itu, katakan E ya. Ini kita salin di sini. Jadi coba akan buat. Jadi untuk yang pertama itu kita akan ubah dia jadi Y sama juga 3X. Bila dia berpindah di sebelah, dia akan tukar tanda. Tambah 5. Oke, ini yang pertama. Soalan yang kedua pun 3Y tambah X tolak 12. Oke, jika kita pindahkan yang ini dengan ini ke sebelah mengikut bentuk standard ini Y ini ditinggalkan, dia akan dapat begini, 3Y bersama dengan negatif X tambah 12. Pertukaran tanda. Selepas itu, kita tengok. Yang ini kita tidak mau ada apa-apa di sini, jadi semuanya dibahagikan dengan 3. So, jika dibagikan dengan 3, kita akan dapat Y bersama dengan negatif 1/3 X tambah 12 bagi 3. Oke, kita pemudahkan, dia dapat Y negatif 1/3 X tambah dengan 4. Oke, alright. Kita sudah buat dalam dua bentuk ini. Kita masih ingat lagi untuk mendapatkan ini untuk selari. Oke, selari. Kita tahu di sini untuk selari, syarat untuk selari M1 dan M2 adalah sama. Oke, di sini kita lihat nilai keceruan. M itu merujuk kepada keceruan yang ini. Yang ini keceruan. Oke, kita tengok M1 bersama dengan 3. Oke, yang untuk ini pula adalah M2 bersama dengan negatif 1/3. Oke, ini of course ini bukan ada garis yang selari. Bagaimana pula dengan soalan ini yang meminta kita berserenjang atau tidak? Oke, kita cek. Oke, daripada formula berserenjang itu dikatakan bahwa jika keceruan pertama dan kedua itu didarabkan, dia dapat negatif 1, maka kita boleh simpulkan bahwa garis itu adalah berserenjang antara satu sama lain. Baik, ini kita coba ya. Oke, ikut teori M1 didarab dengan M2. Kalau dia dapat negatif 1/1, bermakna dia adalah berserenjang. Jadi ini adalah dua kecerunan bagi dua garis yang berbeza. Kita coba sekarang. M1 kita gantikan didarabkan dengan negatif 1/3. Maka ini cancel, dia akan dapat negatif 1. Oleh itu dikatakan bahwa soalan E ini garis Y tolak 3X tolak 5 dan 3Y tambah X tolak 12 sama dengan kosong adalah berserenjang. Jadi ini selesai sudah. Berserenjang. B-R-S-E-R-E-N-J-A-N-G. Berserenjang. Oke, kita pergi ke soalan yang kedua. Oke, soalan yang kedua mengatakan begini. Garis lurus Y sama dengan 4 tolak K/3X dengan keadaan K adalah pemalar yang selari dengan garis lurus 2X tambah 3Y sama dengan 9. Cari nilai K. Kali ini dia tidak minta kita untuk memberitahu sama ada serenjang atau selari, tetapi kita menggunakan konsep serenjang atau selari itu untuk menyelesaikan atau mencari nilai K. Oke, alright. Jadi di sini kita buat yang B ya. Oke, B. Oke, yang pertama ialah diberi persamaan Y sama juga
4 tolak K per 3 X. Lepas tu yang kedua, yang satu lagi diberi sebagai 2X tambah 3Y bersama dengan 9. Dia minta kita untuk cari K. Okay. Right. Jika mendapat soalan ini sebenarnya menggunakan aplikasi garis lari atau serenjang untuk mendapatkan satu jawapan yang lain. Jadi ini dikatakan dalam soalan bahawa garis tersebut adalah selari. Maksudnya dalam selari itu di mana M1 dan M2 adalah sama. Maksudnya kecurunan yang garis pertama dan yang kedua adalah sama. Jadi kita di sini apa yang kita perlu buat sekali ialah kita ubah ini kepada bentuk standard dulu. So kita ubah yang ini menjadi Y. Kita mesti di sini negatif K per 3X tambah 4. Ini yang pertama. Yang kedua, kita buat begini. Kita pindahkan X ni, 2X di sebelah. So, dia akan dapat 3Y negatif 2X tambah 9. Okey, ini sudah. Alright, seterusnya kita bagikan pula semuanya dengan 3. Dia akan dapat Y negatif 2 per 3X tambah 9 per 3. Okey, kita pemudahkan. Y bersama dengan negatif 2 per 3X tambah 3. Okey. Masih ingat lagi? Definisi dia ialah ini M1, yang ini adalah M2. Okey, M1 dan M2. Dia soalan mengatakan bahawa dia minta kita cari nilai K dengan syarat M1 dan M2 adalah selari. Oleh itu, kita boleh automatik buat satu kesimpulan. M1 dengan M2 mesti sama. Oleh itu, negatif K per 3 adalah sama dengan negatif 2 per 3. Okey. Di sini kita akan dapat, kita cancel yang ini sama. Dan ini dia dapat negatif ini pun tiada nanti. Dia akan dapat K bersama dengan 2. Jadi, nilai untuk K ini untuk menjadikan garis tersebut selari dengan garis yang satu lagi, nilai K itu haruslah bersama dengan 2. Sekian, terima kasih untuk hari ini. Cikgu minta kamu turn to page 187 buku teks. Di sana ada latih diri 7.4. Yang ada buku teks, tengoklah muka surat ni. Yang tiada buku teks, buat nombor 1, nombor 2 dan nombor 3.